InsyaAllah sebelum kita mulakan pengajian kita malam ini, bersama kita memohon ampunan kepada Allah Ta'ala, dan juga kita teruskan dengan bacaan kita. Astaghfirullahaladzim, Astaghfirullahaladzim. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillah rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu wa ala umurid wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma arzuqna fahman nabiyyin wal mursalin wa ilhamil malaikatil muqarrabin. Amma ba'du, fala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Kasihi Tuan Imam, ahli dekat kuasa surau, bahagia pengurus surau, kedatul ketidatin, ibu bapa-bapa, adik-adik, sekalian jemaah muslimin muslimat rahimakumullah. Alhamdulillah, ramanya pada malam ini biarlah sama-sama kita lebih dahulu memanjatkan kesyukuran kita kepada Allah Subhanahu wa taala, ya, kerana dengan izinnya alhamdulillah kita masih diberikan nikmat, ya, umur, dan juga nikmat lapang, nikmat iman, nikmat hidayah. Dengan nikmat-nikmat inilah kita dapat sama-sama pada malam ini, ya, melaksanakan kewajiban kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi mudah-mudahan kita berdoa agar Allah Ta'ala tetapkan, ya, hidayah ini supaya berkekalan di dalam diri kita, ya, tak kira di mana pun kita berada, insyaAllah. Jadi sedang jemaah yang dirahmati Allah, pada malam ini insyaAllah kita sambung kembali pengajian kita menawar bagi hati. Jadi insyaAllah sambungan pada malam ini kita masih lagi rasanya membincangkan tawakal, ya. Jadi kita masuk pada rukun yang ketiga, ke surat 218. Jadi kita masih membincangkan bab yang ketujuh, di antara salah satu sifat mahmudah ataupun juga di antara kelakuan hati yang terpuji, yang wajiblah bagi kita, perlu, ya, bagi kita supaya sifat ini ada di dalam hati kita. Kerana apa yang disabdakan oleh Nabi kita Muhammad SAW, inna fil jasadi iza mudghah iza salahu salahu jasadu kulluh wa iza fasada fasada kulluh ala wa hiya qalbu. Sesungguhnya kata Nabi, di dalam tubuh badan anak Adam ni ada segumpal darah. Kalau baik, ia maka baiklah keseluruhannya. Kalau jahat, maka jahatlah keseluruhannya. Dia ketahui ilmu, kata Nabi, yang memainkan peranan di dalam diri kita ni nak jadi seluruh anggota kita ni jadi baik atau jadi jahat, ia berpunca daripada hati manusia itu, jadi hati kita. Dan hati inilah tempat yang kita nak simpan ataupun tempat letaknya iman. Jadi bagaimana kita nak letak supaya hati ini tetap, ya, dengan dipenuhi dengan iman, maka perlunya ada di dalam hati kita ini sifat mahmudah. Ya, ini sifat mahmudah itu di antara sifat tawakal. Itu mungkin isikan. Jadi macam mana kita nak masukkan sifat ini di dalam hati kita? Maka perlunya ilmu. Ya, perlunya ilmu. Jadi macam mana kita nak dapatkan ilmu? Maka perlunya kita datanglah ke majlis-majlis ilmu. Ya, masjid, surau, ataupun tak kira lah di mana kita berada. Ya, ada di kuliah dan pengajian, kita datang. Ya, mana mungkin hati itu boleh jadi baik kalau sekiranya hati itu tidak diisi dengan iman. Jadi insyaAllah pada malam ini kita sambung, ya, atas sifat yang ketujuh, yakni sifat mahmudah, tawakal. Kita masuk kepada rukun yang ketiga. Baik, bismillahirrahmanirrahim. Adapun rukun yang ketiga daripada salah satu, ya, 3 rukun, maka di antara syarat
sifat tawakal itu yang ada, yang perlu ataupun yang ada di dalam diri kita ialah pekerjaan. Maka ialah pekerjaan. Sesungguhnya telah menyangka orang yang bodoh bahawasanya syarat tawakal itu meninggalkan usaha, meninggalkan ikhtiar, dan meninggalkan berubat dan menyerah diri bagi yang membinasakan. Maka yang demikian itu salah, kerana yang demikian itu dilarang pada syarak. Dan tawakal itu merupakan di antara perintah ataupun suruhan dari Allah Subhanahu wa taala. Seperti mana yang Allah Taala berfirman di dalam surah Al-Baqarah ayat 286. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Laha ma kasabat wa 'alaiha ma iktasabat. Bagi seseorang itu balasan dan pahala. Barang yang berusaha ia akan dia daripada segala kebajikan. Dan juga atasnya dosa. Barang yang berusaha ia akan dia, iaitu akan dosa daripada kejahatan. Dan lagi firman Allah, wala turfu bi aydikum ila tahlukah. Dan jangan mencampakkan oleh kamu akan diri kamu kepada kebinasaan. Surah Al-Baqarah ayat 195. Baik, sebenarnya mana rahmat Allah. Baik, kita masuk kepada rukun yang ketiga di antara syarat kesempurnaan sifat tawakal ini. Maknanya apa di sini? Yang ketiga ini, sifat ataupun dikatakan sifat tawakal itu akan sempurna bila mana adanya usaha, adanya ikhtiar. Ya. Jadi jika sekiranya seseorang itu menyangka tawakal itu hanya berserah, tidak ada usaha dan ikhtiar, maka orang itu dikira sebagai bodoh. Ya, orang itu dikira sebagai orang yang bodoh buat kita ini. Sebab itu kita tidak boleh hanya menyerah tanpa ada usaha. Ya. Kerana usaha itu merupakan di antara perintah dari Allah Subhanahu wa taala. Setelah kita berusaha, barulah kita bertawakal. Ya. Tidak boleh kita hanya berserah tanpa ada usaha. Macam kita nak makan lah misalnya, kita hanya pergi masjid sembahyang, ya, mengaji balik rumah, tapi nak makan tanpa ada usaha, kita hanya serah dia. Berserah tidak ada usaha. Mana mungkin makanan itu boleh datang secara tersendiri. Maka dengan waktu yang sama kena usaha. Begitu juga kita nakkan syurga. Ya, mana mungkin kita nak dapatkan syurga tanpa ada usaha kita ke arah nak dapatkan ke syurga. Jadi yang perlu kita kena sama-sama kena faham yang dikatakan tawakal itu setelah mana usaha dan ikhtiar kita. Macam mana juga contoh anak kita nak periksa, ya, kita hanya berserah minta doa, misalnya dengan guru, ustaz, tolong ni anak saya nak periksa, minta ustaz tolong doa. Tak apalah, kita ikhtiar usaha kita, doa tu. Tapi tanpa ada usaha untuk pergi sekolah, tanpa ada usaha untuk mengulangkan pelajaran, tanpa ada usaha kita nak ajar ataupun nak cari guru untuk mengajar, ya, hanya kita berserah doa. Jadi mana mungkin anak itu boleh menjadi anak yang berjaya. Jadi begitulah yang perlu ada pada diri kita. Pada sifat tawakal itu setelah kita berdoa, minta, kemudian kita berusaha, kemudian baru kita serah. Bila kita berserah, pada waktu itulah Allah Ta'ala lah yang menentukan sama ada usaha kita itu Allah terima ke tidak. Sebab itu saya nak kemahin dalam mata Allah bagi kita lah, ya, seseorang yang beriman, apa yang perlu ada dalam hati kita ialah sangka baik dengan Allah Ta'ala. Sebab kadang-kadang ada sesuatu yang kita usaha, ya, kita serah pada Allah, tetapi Allah Ta'ala tak perkenankan.
Mungkin bagi kita baik bagi kita, tapi bagi Allah tidak baik. Kadang-kadang kita tak tahu. Bagi Allah tidak baik, jadi Allah tak perkenankan. Jadi kita kena sangka baik. Bila sesuatu yang kita dah doa, dah kita usaha, tiba-tiba tak juga dapat, tak juga berjaya, maka disitulah kita redha dengan ketentuan Allah Ta'ala. Ya, dan insya-Allah kita yakin mungkin Allah nak bagi kita lebih baik lagi daripada apa yang kita inginkan. Jadi bila ini yang ada dalam hati kita, maka tidaklah kita akan menjadi golongan orang-orang yang putus asa, orang-orang yang menyesal, orang-orang yang menyalahkan ataupun dalam hal keadaan tidak boleh menerima hakikat sesuatu yang telah Allah takdirkan kepada diri kita. Sebab itu apa yang Allah Ta'ala sebut tadi jelas, laha ma kasabat wa 'alaiha ma iktasabat. Bagi seseorang itu balasan dan pahala barang yang berusaha ia akan dia daripada segala kebajikan, dan atas dosa barang yang berusaha ia akan dia daripada kejahatan. Ya, dan firman Allah lagi, wala tulqu bi aydikum ila tahlukah, dan jangan kamu mencampakkan oleh kamu akan diri kamu ke kebinasaan. Jadi di sini juga Allah Ta'ala telah beritahu kepada kita sesuatu yang dilarang, yang dicegah. Allah kata jangan campakkan diri kamu kepada kebinasaan. Ya, apapun perkara yang boleh memudaratkan kita, sesuatu yang dilarang, maka kita kena berusaha ya, supaya tidak melakukan perkara-perkara yang boleh mendatangkan kebinasaan pada diri kita. Apakah yang dimaksudkan kebinasaan? Disebut dalam tafsir Pimpinan Ar-Rahman, ya, disebut apa di sini? Di antaranya ialah sifat bakhil, sifat kedekut untuk menyumbangkan harta benda, ya, ataupun ilmu pengetahuan atau daya usaha kerana mempertahankan agama dan negara dari ancaman musuh, dianggap sebagai menjaga, sengaja membiarkan diri jatuh ke dalam bahaya kebinasaan. Sebab sikap yang demikian bermakna membiarkan kelemahan pertahanan agama, bangsa dan negara, serta membiarkan pihak musuh berpeluang menyerang. Demikianlah juga dalam perkara-perkara yang lain. Agama kita sentiasa menyuruh supaya kita berikhtiar, supaya sedaya upaya menjauhkan diri dari segala yang boleh merosakkan dan membawa kepada kebinasaan. Jadi di sini juga perlulah kita kena faham sesuatu yang usaha, ya, dan ikhtiar yang kita lakukan itu barulah datangnya tawakal, ya, setelah usaha dan ikhtiar yang kita buat. Sebab ada golongan yang hanya berserah tanpa ada usaha, ya. Malah kadang-kadang ada juga golongan yang berfahaman menyerahkan kepada takdir hingga mengatakan kalau sembahyang pun, kalau dah takdir Allah nak masuk surga, ya, nak buat macam mana? Kalau dah takdir Allah Ta'ala dan rezeki aku banyak ni lah. Memang kita faham sesuatu rezeki itu Allah Ta'ala yang menentukan, kan? Rezeki kita, mati kita, semua dah Allah tentukan. Tetapi Allah Ta'ala juga menyuruh kita berusaha. Allah Ta'ala menyuruh kita supaya berikhtiar. Mana mungkin kita tak dapatkan sesuatu tanpa ada usaha dan ikhtiar. Seperti mana kita sebut awal tadi, kita nakkan surga tapi tak sembahyang, ya. Kemudian tak jaga orang, lidah kita tak mengumpat. Macam mana Allah nak bagi kita surga? Sedangkan di antara jalan nak menuju ke surga itu ialah jalan-jalan, ya, yang mana apa yang Allah perintah, segala apa yang difardukan di dalam kehidupan kita. Dan kemudian Allah Ta'ala juga memberi satu ancaman, wala tulqu bi aydikum ila tahlukah, dan jangan kau mencampakkan diri kamu ke dalam kebinasaan. Masuk kebinasaan ini perkara-perkara yang mendatangkan dosa, ya. Di antaranya sama ada kelakuan zahir atau kelakuan hati. Apa kelakuan zahir? Tak sembahyang, tak tutup aurat, mengumpat, fitnah orang, apa lagi, ya. Dan apapun perkara-perkara yang dimurkai oleh Allah Ta'ala. Dan di antara perkara-perkara yang boleh membinasakan kita tanpa ada usaha dan ikhtiar kita membiarkan hati kita dikuasai oleh sifat-sifat mazmumah. Itu juga boleh menyebabkan kita telah mencampakkan diri kita dalam kebinasaan, ya. Sifat riak, takbur, ujub masih ada dalam diri kita. Maka segala sifat inilah yang boleh merosakkan segala amal ibadah kita. Oleh sebab itu kita kena usaha berikhtiar
supaya sifat-sifat ini tidak menguasai diri kita. Jadi macam mana kita nak dapatkan usaha di akhirat ini? Dengan ilmu. Dengan ilmu tadi, maka kita dapat kenal. Maka bila kita kenal, insya-Allah jalan untuk kita mengelak daripada perkara-perkara yang boleh merosakkan amal kita, merosakkan diri kita tadi, dapat kita jaga. Setelah itu kita berserahlah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan kemudian sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam lagi, "Tadawu ibadallah fa inna Allah Ta'ala lam ya'da' da'an illa wada'a lahu dawa'an ghaira da'il wahidin al-haram." Berubatlah oleh kamu hai sekalian hamba Allah Ta'ala, kerana bahawasanya Allah Ta'ala tiada menghantarkan ia akan penyakit, melainkan menghantarkan ia baginya akan ubat, melainkan satu penyakit, iaitu tua. Dan ini juga di antara perintah, ya, dan juga suruhan yang Nabi sallallahu alaihi wasallam beritahu kepada kita supaya kita berusaha, berikhtiar. Nampak? Kalau kita sakit hanya berserah, kita bertawakal, serahlah pada Allah Ta'ala. Ya, walaupun dah demam, kita pun ziarah, kita bagi nasihat dengan kawan, bawalah ke hospital. Tak apa, saya serah kepada Allah. Nampak? Orang yang mencari orang yang bodoh. Orang yang mencampakkan diri ini dalam kebinasaan. Macam pernah satu kisah di zaman salafus salih, di zaman kisah zaman dulu lah kan. Ada seorang hamba, ada satu perkampungan. Dalam perkampungan itu dilanda satu musibah. Musibah berlaku banjir yang besar. Banjir. Bila dah hujan lebat, akhirnya banjir. Ketika banjir, orang semua pakat menyelamatkan diri, ya, supaya tidak mati dalam keadaan ditenggelami air yang besar. Lalu penyelamat pun datanglah, bawa sampan, suruh semua orang kampung tolong naiklah perahu, naiklah bot ni, naiklah bot penyelamat, ya. Sebab kampung tuan-tuan ni dah tak selamat. Pada waktu itu simpan dalam kisahnya, ada seorang hamba Allah ni, dia tak mau langsung untuk menyaut ataupun untuk menyelamatkan dirinya, ataupun untuk menerima bantuan daripada orang lain. Tak mahu. Bila orang kata, "Pakcik, tolonglah naik perahu ini." Kalau pakcik tak naik, nanti pakcik akan makin lemas, sebab hujan makin lebat, air makin meningkat. Apa kata hamba Allah tadi? Saya ada Allah. Saya bertawakal kepada Allah Ta'ala. Saya berserah kepada Allah. Tak ada masalah. Allah ada. Akhirnya dia tak naik. Orang lain semua dah pakat naik buat penyelamat. Hamba Allah tak, duduk juga di rumah itu dalam hal keadaan sedemikian. Akhirnya bila ini yang berlaku, bah makin besar, takdirnya matilah hamba Allah tadi. Bila dia meninggal, dalam kisah ini, ya, diceritakan hamba Allah tadi yang dah meninggal tadi, bila mana dia menghadap di hadapan Allah Ta'ala, ketika itu Allah Ta'ala memerintahkan hamba Allah ini nak dibawa, dihumban ke dalam neraka. Ketika itulah berlaku dialog. Lalu dia tanya, "Wahai Tuhan, kenapa campak aku dalam neraka? Sedangkan dulu aku berserah kepadamu." Lalu Allah Ta'ala kata, "Kamu telah mencampakkan diri kamu ke dalam kebinasaan. Kamu telah menolak pertolongan daripada aku. Kamu telah menolak bantuan yang telah aku beri kepada kamu," kata Allah. Apa makna bantuan yang Allah berikan itu? Ialah penyelamat, orang datang bantu. Itulah pertolongan dari Allah, yang mana Allah Ta'ala telah menggerakkan hati orang-orang ni nak bantu dia. Tiba-tiba kamu tolak. Akibat daripada itu, kamu telah menjadi manusia yang sombong, yang angkuh. Orang nak bantu tak ada, ya, kamu hanya berserah tanpa ada usaha dan ikhtiar, maka tidak ada surga untuk kamu. Kerana apa? Kerana kamu telah mencampakkan diri kamu dalam kebinasaan. Jadi ini kita kena faham, tawakal bukan hanya berserah, itu salah. Serah ini setelah usaha dan ikhtiar. Ini syarat rukun yang ketiga yang perlu kita kena faham. Seperti mana kita sebut tadi, dah kita pergi ziarah, dia demam, kita bagi tahu pakcik, bawalah ke hospital anak ni. Tak ada kita serah kepada Allah Ta'ala, tak ada kita berubat.
akhirnya meninggal anak. Siapa yang zalim? Kita telah melakukan kezaliman kerana kita salah faham dalam konsep tawakal seperti mana yang disebut dalam kitab kita ini, dan apa yang Nabi sebut dan apa yang Allah Ta'ala beritahu. Dan bersembahlah seorang lelaki bagi Nabi SAW, adakah aku lepaskan akad unta aku dan aku tawakal? Ada seorang lelaki tanya, wahai ya Rasulullah, apakah yang dikatakan tawakal ini? Aku lepaskan unta aku tanpa aku ikat dia. Kalau contoh zaman kita sekarang ni, kita bawa kenderaan, kereta, kan? Kita tak kunci, kita biar. Apakah dinamakan tawakal begitu? Kita datang surau malam ni, rumah kita buka luar, tak ada kunci rumah, sedangkan tak ada orang dalam rumah. Maka kita berkata, saya tawakal kepada Allah, sebab saya datang masjid, insya-Allah Allah jaga rumah saya. Apakah itu yang dimaksudkan? Maka bila ditanya oleh sahabat ni kepada Nabi, Nabi sebut apa? Iqilha wa tawakkal. Ikat olehmu akan lutut unta engkau itu dengan tali dan engkau berserahlah kepada Allah Ta'ala. Maknanya di sini apa dia? Nabi suruh ikat, Nabi suruh kunci. Kalau kita ada kenderaan, sebelum kita masuk masjid, kunci dulu. Rumah kita kunci dulu. Lepas kita serahlah kepada Allah. Tiba-tiba berlaku juga kecurian, contohlah kan, berlaku juga, barulah tawakal dan serahlah kepada Allah Ta'ala. Nampak? Ya, barulah makna di situ. Bila berlaku juga kecurian, berlaku juga musibah, Allah akan berikan kepada kita ganjaran dan juga suatu nikmat yang kita mungkin tak nampak. Mungkin Allah nak bagi lebih daripada apa yang berlaku ataupun apa yang ditimpa musibah pada diri kita. Tapi kalau kita tak kunci, kita hanya berserah, berlaku je begitu, makna di situ bukan salah, makna salah pada diri kita. Sebab itu disimpan dalam apa pun, ya, tak kira lah apa pun usaha dan ikhtiar kerja kita di dunia ini, perlunya kepada ikhtiar tadi, ya. Macam contohlah sekarang ni, berharta lah. Kalau kita lihat zaman apa ni, dulu lah, orang-orang dulu kan banyak, kalau dia ada tanah ni, dia wakafkan tanah, ya, dia wakaf, dia kata ni tanah saya. Dia orang dulu kan sembahyang kat surau, dia buat surau, tapi dia cakap lidah, tidak ada hitam putih. Ya, dululah kan banyak ni berlaku. Bila tidak ada hitam putih, tidak ada usaha untuk kita ikat hitam putih tu, maknanya ada surat, ada hitam putih kan? Dia hanya cakap. Bila ini berlaku jemaah, bila ayah dah meninggal, anak zaman sekarang ni dia tengok pula tanah tu, pula tanah yang mahal lah harga nilai. Sampai peringkat bila berlaku macam tu, bila anak dah meninggal, sanggup anak jumpa imam, jumpa pihak masjid, beritahu, ya, tanah ni tanah bapa aku nak balik. Yang kita, orang yang pegang anjana kuasa masjid ataupun surau lah, yang dan wakil tu bagi tahu anak dia, kata ni ayah dah wakafkan dah. Lalu anak kata, mana hitam putih dia? Di situlah berlaku kesilapan ataupun kesalahan pada diri kita. Nampak? Ini banyak berlaku. Akhirnya habis, surau diroboh apa semua, dia ambil balik tanah, ya. Sedangkan dulu ayah dah wakaf, tapi sebab tak ada hitam putih, sebab tu kita dalam apa pun, ya, baik kita berniaga, baik dalam kita ialah urusan harta benda, ya, sama ada dengan adik-beradik, suami isteri, baiknya ada hitam putih. Kerana ini di antara usaha kita, berserahlah pada Allah Ta'ala. Seperti mana yang Nabi sebut, iqilha wa tawakkal, ya, ikatlah oleh kamu akan lutut dari engkau dengan tali dan engkau berserahlah kepada Allah Ta'ala. Ya. Dan kemudian daripada selesai membicarakan tawakal, memulai hamba membicarakan akan kasih, kerana adalah tawakal itu sebab bagi kasih Allah Ta'ala akan orang yang bersifat dengan dia, kerana firman-Nya, innallaha yuhibbul mutawakkilin, sesungguhnya Allah mengasihi orang-orang yang bertawakal kepadanya. Jadi nak supaya kita ada sifat tawakal ni, mana mungkin ada dalam diri kita kalau tidak ada sifat kasihnya, cintanya kita kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala, ya, tetapi dengan usaha dan ikhtiar kita. Samalah juga, ya, kita alhamdulillah dalam karya kita ada masjid, ada surau indah, ya.
Tetapi kalau kita nak mengharapkan orang datang, tak ada usaha kita untuk mengajak mereka pun, kita serah saja tidak boleh juga. Maka kita ada usaha dan ikhtiar kita. Macam mana nak imarahkan masjid? Kita buat program kuliah, ada mengajar. Kemudian macam mana lagi usaha dan ikhtiar kita mengajak? Ini usaha kita, ajaklah. Kemudian kita serahlah pada Allah Ta'ala. Tapi kalau kita hanya berserah, tidak ada ajak orang datang ke masjid, tak ada ikhtiar untuk buat program yang boleh meramaikan orang, maka tidak, maknanya di sini tidak, maknanya tidak sampailah maksud yang dikehendaki dengan sifat tawakal tadi di dalam diri kita. Jadi bila dah kita buat, dah kita buat program, dah kita buat ialah mungkin program-program yang boleh mendekatkan diri masyarakat supaya datang ke rumah Allah, kemudian kita serahlah. Tiba-tiba dia tak datang juga, barulah sebenarnya jemaah yang dirahmati Allah. Allah Ta'ala lah yang lebih maha mengetahui, kerana hidayah bukan milik kita, hidayah milik Allah Ta'ala. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Sesungguhnya yang memberikan hidayah itu bukan kita, Allah Ta'ala. Dan Allah tahu siapa yang layak dapat hidayah. Sebab itu kita kena jaga, jangan kita ni banyak kadang-kadang ada hanya bercakap di belakang tanpa ada usaha dan ikhtiar. Ini yang salah. Duk mengumpat, mengata tanpa ada usaha kita. Pernah tak kita ziarah dia, tanya khabar, kita ajar. Jadi yang perlu, yang disuruh, yang diajar oleh Nabi kita Muhammad SAW, apa dia? Nabi suruh kita balighuni wala ayat, sampaikan. Nabi suruh kita berdakwah, Nabi suruh kita sampaikan. Kerana apa? Kerana sifat sayangnya kita, cintanya kita kepada Allah. Kalau kita kasih kepada Allah, kita kena kasih kepada saudara kita. Ini di antara, barulah yang disebut tadi tawakal dalam arti kata yang sebenar, yang mendapati syarat 3 rukun yang telah kita baca dalam kitab kita ini. Jadi mudah-mudahan apa yang dapat kita huraikan daripada bab tawakal ini, insya-Allah kita dapat masukkan ke dalam hati kita. Kita mohon kepada Allah supaya sifat ini ada pada diri kita, insya-Allah. Dan kita lihat pada bab yang ke-8 pada malam ini, insya-Allah, di antara sifat mahmudah yang perlu ada pada diri kita pada menyatakan kasih akan Allah Ta'ala. Jadi bab ke-8 pada menyatakan cinta ataupun kasih kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ketahui olehmu, kata Tuhan kita ini, bahawasanya kasih akan Allah Ta'ala itu merupakan kelakuan yang dipuji oleh syarak. Lagi pangkat yang tinggi yang menyampaikan kepada makrifah. Makrifah ni maknanya pangkat kepada kita mengenal Allah Ta'ala. Mana mungkin kita ada sifat, mana mungkin kita boleh kenal Allah kalau kita tidak kasih kepada Allah. Tak kenal maka tak cinta. Itu pepatah kan. Bila kita dah kenal Allah, barulah kita ada. Bila kita cinta kepada Allah, barulah kita kenal Allah Ta'ala. Bila kita kenal Allah, baru kita kenal siapa diri kita. Sebab hari ini ramai orang tak kenal Allah. Bila dia tak kenal Allah, dia tak kenal diri dia. Nampak? Dia tak kenal siapa dia. Macam mana kita nak tahu orang tak kenal diri dia? Bila dia tak sembahyang, dia tak kenal lah. Bila dia terlibat dengan benda yang haram, dia berjudi, dia merompak, dia berzina, terlibat dengan rasuah, dia buat penyalahgunakan kuasa, pecah amanah, apa lagi, banyak benda-benda yang kita lihat hari ini. Ini punca kenapa? Bila dia tidak kenal Allah Ta'ala. Bila kita keman arrafa billah wa arrafa nafsahu, barang siapa dia kenal Allah, dia akan kenal lah siapa dia. Nampak? Jadi macam mana kita nak kenal Allah kalau kita tak datang majlis ilmu, kan? Orang yang kenal Allah, dia tak akan berani dia tak akan berani dia nak lawan hukum Allah. Orang yang kenal Allah, dia tak akan bersama dengan golongan-golongan yang berani menolak ataupun yang menafikan, yang menidakkan sesuatu yang telah Allah tetapkan dalam kehidupan kita. Dia tak akan berani. Bila dia kenal Allah, dia akan nampak dosa, dia akan nampak pahala, dia akan nampak murka, dia akan nampak redha Allah, dia akan nampak neraka, dia nampak syurga. Jadi ini yang perlu kita kena tanamkan dalam hati kita, sifat hablum minallah. Kita kena hablum, cinta kepada Allah Ta'ala. Maka sifat inilah merupakan di antara sifat yang terpuji.
Ya, dan pangkat yang paling tinggi untuk kita mengenal Allah Ta'ala, untuk kita mendekatkan diri kepada Allah bila mana ada sebab cinta kepada Allah. Seperti mana firman Allah, yuhibbuhum wa yuhibbuna. Kasih Allah Ta'ala akan mereka itu, akan kasih mereka itu akan dia. Bila mana kita kenal Allah, Allah akan dekat dengan kita. Sebagai satu kisah ketika Nabi SAW duduk dalam majlis, Nabi duduk dalam, Nabi berada dalam masjid, tengah Nabi duduk dengan tazkir, tengah bagi kuliah. Tiba-tiba datang seorang hamba Allah masuk ke masjid. Lalu hamba Allah ni pun masuk, dicari di mana ruang-ruang yang kosong. Lalu dia tengok ada ruang kosong, dia cari tempat-tempat ruang, duduk dekat. Dia pun duduk dekat dengan Nabi SAW. Kemudian Nabi melihat lagi ada seorang masuk lagi dalam masjid. Lalu Allah ni masuk dalam masjid, dia buat apa? Dia duduk jauh, duduk ujung-ujung jauh. Dia masuk masjid, ada ruang tak nak, duduk ujung-ujung saja, duduk-duduk, nusuk-nusuk. Kemudian tak lama ada lagi seorang datang masuk ke masjid. Dia masuk, tiba-tiba ada pengajian, dibangun dia balik. Dibangun dia balik. Kemudian setelah itu Nabi SAW beritahu dengan para sahabat, wahai sahabat, kamu nak tahu ada 3 jenis orang ni Nabi sebut. Orang yang pertama itu kata Nabi, orang yang mana bila mana ada majlis ilmu, dia cari mana-mana ruang kosong, dia duduk, dia dengar. Orang yang macam ni kata Nabi, dia dekatkan diri dia dengan Allah. Orang yang cinta kepada Allah, bila dia dekatkan diri dia dengan Allah, maka Allah akan dekat dengan dia. Bila Allah dah dekat dengan dia, apa yang dia minta, apa yang dia doa, apa yang dia hajat, maka Allah akan perkenankan. Nampak? Dan orang yang kedua dia pula kata Nabi, orang yang dah masuk dalam masjid tapi dia duduk jauh-jauh, nusuk-nusuk. Orang yang macam ni dia malu dengan Allah. Bila dia malu dengan Allah, Allah pun malu dengan orang macam ni. Macam mana kalau kita malu kan? Orang yang malu. Dalam apa ni, pepatah kita, orang yang malu bertanya sesat jalan. Jadi orang yang duduk jauh-jauh, dia menusuk, dia malu, takut orang nampak, dia malu dengan Allah. Maka Allah pun malulah jenis orang yang macam. Dan orang yang ketiga itu kata Nabi, dia masuk masjid, tapi bila ada pengajian, dia bangun, dia balik. Orang yang macam ni Nabi sebut, orang yang menjauhkan diri dia dengan Allah Ta'ala. Bila mana dia menjauhkan diri dia dengan Allah, maka Allah Ta'ala menjauhkan diri Allah dengan orang yang macam ni. Inilah orang-orang yang disebut orang-orang yang tidak mendapat hidayah. Jadi sidang jemaah yang dirahmati Allah, macam mana kita nak jadikan diri kita orang yang dapat cinta Allah? Maka inilah, bila kita duduk dalam majlis ilmu, kita dengar, kita berada, inilah tanda insya-Allah mudah-mudahan kita termasuk dalam golongan yuhibbahum wa yuhibbuna. Kasih Allah Ta'ala akan mereka itu, dan kasih mereka itu akan Allah Ta'ala. Dan sabda Nabi SAW lagi, ahibbullah lima yaghfidukum bihi min ni'amihi wa ahibbuni li hubbillahi iyaya. Kasih oleh kamu akan Allah Ta'ala kerana barang yang memberi nikmat dia akan kamu, dengan dia daripada segala nikmatnya. Dan kasih oleh kamu akan aku kerana kasih Allah Ta'ala akan aku. Ini Nabi sebut. Kenapa kita kena cinta Allah? Kerana segala apa yang kita dapat, segala nikmat yang ada pada kita ini merupakan pemberian Allah. Bagi tangan, bagi mata, bagi telinga, alhamdulillah kita boleh dengar. Kaki, siapa yang gerakkan? Allah Ta'ala. Siapa yang bagi rezeki kita? Allah Ta'ala yang bagi. Jadi oleh sebab itulah kita kena cinta kepada Allah, kerana yang memberikan nikmat kepada kita Allah Ta'ala. Kalau Allah tak bagi nikmat sehat, kita malam ni boleh datang kita sakit, kelakar, tak boleh bangun, tak mungkin kita mampu datang. Tak mungkin kita mampu nak bekerja, tak mungkin kita mampu untuk buat satu perkara untuk kehidupan kita di dunia ini. Kerana apa? Kerana sesuatu yang kita dapat ini merupakan pemberian dari Allah Ta'ala. Jadi bagaimana tanda untuk kita berterima kasih dan cinta kita kepada Allah? Maka tidak ada lain. La in syakartum la azidannakum. Dengan kita bersyukur. Bagaimana tanda kita bersyukur kepada Allah? Tanda inilah, kita senantiasa mendekatkan diri kita dimanapun kita berada, sentiasa kita merasakan Allah itu sentiasa bersama dengan kita.
Maka inilah yang perlu ada pada kita, kerana kasih oleh kamu akan Allah Ta'ala, kerana barang yang memberi nikmat, ia akan kamu dengan dia daripada segala nikmatnya. Dan kasih oleh kamu akan daku. Kemudian setelah mana kita cinta kepada Allah dan kita cinta kepada Rasulullah. Kenapa kita kerana cinta Rasulullah? Kerana dengan adanya Rasul itulah yang diutuskan di muka bumi ini, ani'budullah wajtanibut taghut. Allah utuskan Nabi dan para Rasul ini untuk apa? La ajak kita supaya kita kenal Allah Ta'ala. Ani'budullah. Kalaulah Allah tak utuskan kepada kita Rasul, tak tahulah kita di mana sekarang. Sebab kalau kita lihat orang kita Melayu ni, kalau dalam sejarah sebelum kedatangan Islam, ya, agama ataupun pengaruh adat agama Hindu itu lebih banyak, ya, yang kita lihat di segi amalan, ya, daripada apa yang kita lihatlah, ya. Ini apabila sebelum kedatangan Islam itu, pengaruh ataupun agama itu yang banyak yang menguasai masyarakat pada waktu zaman itulah. Ya, jadi setelah datang Islam, maka barulah kita kenal, ya, barulah kita tahu apa yang boleh, apa yang tak boleh, apa yang haram, apa yang halal. Kalau tidak, mana kita kenal, ya. Tapi dalam soal dah datang Islam, dah Nabi dah tinggalkan kita 1400 tahun, Nabi tinggalkan Quran, Nabi tinggalkan hadis pun, masih lagi di kalangan masyarakat kita umat Islam hari yang tak kenal Allah Ta'ala. Nampak, ya? Jadi ini di antara yang perlu ada pada diri kita tadi. Kenapa kita cinta kepada Allah? Kerana Allah Ta'ala lah yang memberi kepada kita nikmat segala apa yang kita peroleh ini. Dan bahawasanya kasih akan Allah Ta'ala itu berlebih kurang, kerana firman Allah Ta'ala, walladzina amanu asyaddu hubban lillah. Bermula mereka yang beriman, mereka itu lebih bersangatan kasih akan Allah Ta'ala. Jadi kasih akan Allah Ta'ala ini pula disebutkan di dalam ayat ini, ya, dia tidak sama keadaannya, ya, di segi tingkatan dia tak sama. Para Nabi, para Rasul cintanya kepada Allah lebih tinggi kedudukannya. Begitu juga orang-orang ulama, para sahabat, ulama salafus salih, orang-orang awam dan sebagainya. Ya, jadi macam mana kita nak sampai tahap tingginya cinta kepada Allah, maka makin kuat ataupun makin kuat iman kita, makin banyak ilmu kita, maka makin kuatlah tahap keimanan kita. Sebab iman ini disebut yanqus wa yazid, kan? Dia berkurang, makin bertambah. Ya, ada kalanya ada masa kita kuat, ada masa kita lemah. Bila masa kuat tu, azan belum bunyi dah dekat masjid dah, kuat dah. Nah, ya, belum bunyi azan lagi, dia tunggu waktu, bukan waktu tunggu dia. Ini tahap orang yang iman kuat, dia tunggu waktu. Ya, tapi tahap iman yang ni, selagi tak azan tak datang dia. Nampak? Kadang-kadang dah sampai, dah masuk waktu dah, ya, waktu dah nak habis waktu, barulah. Ini tahap iman yang makin tahap rendah. Jadi inilah jemaah dirahmati Allah, ya, yang perlu, ya, tahap keimanan ataupun cinta kepada Allah ini pula disebut walladzina amanu asyaddu hubban lillah. Bermula mereka yang beriman kepada Allah Ta'ala ini, ya, di keadaan yang bersangatan kasih akan Allah Ta'ala ini, dia mengikut tahap keimanan kita. Asal kita lurus.
Senin main rahmat Allah ya, kita sambung lagi insyaAllah. Dan bahawasanya umat telah ijma' atas bahawasanya kasih akan Allah Ta'ala dan Rasulnya itu merupakan fardu. Fardu ni maknanya wajib ya, maknanya cinta Allah, cinta Rasul itu merupakan kefarduan di dalam setiap ya, diri kita sebagai manusia ataupun sebagai hamba kepada Allah Ta'ala. Kalau kita lihat dalam Quran sendiri, Allah Ta'ala menyebut ya ayyuhallazina amanu atiullaha wa atiur rasul wa ulil amri minkum. Wahai orang yang beriman, taatlah kamu pada Allah, taatlah kamu kepada Rasul, wa ulil amri minkum, dan pemimpin-pemimpin daripada kamu. Kalau kita lihat dalam ayat ini, atiullah wa atiur rasul, taat Allah, taat Rasul ini merupakan kefarduan secara mutlak. Mutlak ni maknanya ijma' ulama, tak ada dah kiaskan, tak boleh. Maknanya secara mutlaknya, secara ijma'nya wajib atiullah wa atiur rasul. Tetapi wa ulil amri ni dia tidak sebut atiullah, tidak ada, atiur rasul tidak ada, dia tidak ada wa atiul amri, tak ada. Dia tidak didatangkan atiu, disebut waw dan dalam bahasa Arab disebut waw ahtaf. Maka wa ulil amri minkum itu wajib kita taat dengan syarat pemimpin itu taat Allah, taat Rasul. Itu syarat. Ya, kalau pemimpin itu tidak taat pada Allah, tidak taat pada Rasul, maka di situ tidak ada dah kewajipan kepada kita untuk mentaati mereka jika mereka menyuruh kita melakukan perkara-perkara yang dimurkai oleh Allah Ta'ala. Malah kita dengan mak dan ayah pun sebagai anak wajib kita kena taat, kan? Tetapi kalau mak dan ayah kita menyuruh melakukan perkara yang Allah murka, maka tidak ada ketaatan. La ta'atan makhluqin bi maksiatin khaliq. Tidak ada ketaatan kepada makhluk jika makhluk itu menyuruh kita melakukan perkara maksiat. Contoh, mak kita kata nak ni keluar rumah ni tak payahlah pakai tudung, anak kita besar. Maka waktu tu anak tak boleh taat. Tetapi waktu yang sama anak tak boleh cakap kasar dengan mak, cakap baik-baik. Nah, ini pun kena jaga juga. Ya, walaupun kita faham, tapi tak boleh kita hendik mak kita. Walaupun mak kita tadi menyuruh kita buat benda yang munkar, cakap elok-elok, mak minta maaf, ya, saya tak dapat taat apa yang mak suruh kerana Allah Ta'ala suruh saya jaga aurat. Cakap dengan cara baik. Sebab dengan mak dengan ayah ini, walaupun benda yang tu, tapi tidak boleh juga kita bercakap berlaku kasar. Ini kena jaga adab juga. Apa ya? Jadi taat Allah, taat Rasul ini benda yang mutlak. Tapi orang yang berada di bawah pada itu, maka kita lihat seperti mana yang disebut tadi, secara ijma'nya, maka kasih akan Allah Ta'ala dan Rasul itu merupakan di antara kefarduan bagi kita. Ya. Daripada itulah syarat iman. Di antara syarat kesempurnaan iman itu, mesti yang pertama tadilah taat Allah dan taat Rasul. Seperti mana yang disebut dalam hadis, kerana bersembah oleh Abu Razin Al-Aqli, hai Rasulullah, apa iman? Bersabda ia bahawa adalah Allah Ta'ala dan Rasul itu lebih dikasihi kepada engkau daripada barang yang lain daripada keduanya. Nampak? Ya, kita sayang mak kita, sayang ayah kita, kita sayang suami, kita sayang isteri, sayang anak. Tetapi jangan sebab isteri, jangan sebab anak, jangan sebab mak, jangan sebab ayah yang menyebabkan terhalangnya cinta kita kepada Allah dan Rasulullah. Nampak? Ya? Jangan sampai peringkat sedemikian. Kita sayang dengan rumah, kita sayang kenderaan kita, kita sayang perniagaan kita, ini rezeki kita. Tapi jangan sampai perniagaan kita, rezeki yang kita cari yang menyebabkan kita lupa Allah Ta'ala. Maka bila ini yang berlaku syimah, maka kita dah terkeluar daripada golongan orang-orang yang dikatakan hablu minallah, orang yang cinta kepada Allah Ta'ala. Maka kita telah menjauhkan diri kita sebenarnya daripada Allah. Kita tidak kenal Allah Ta'ala. Sebab itulah Nabi sebut, sayati zamanun ala nas, akan datang, kata Nabi, suatu zaman, pada zaman itu apa yang berlaku? Ada 5 perkara yang menghalang orang itu menyebabkan dia cinta kepada Allah. Apa dia? Pertama, dia cinta dunia, lupa akhirat. Cinta dunia, lupa akhirat. Ada berapa ramai orang cinta kepada dunia ni, maknanya apa isi dunia? Ya? Segala keisi benda di dunia, pangkat apa segalanya, sampai lupa akhirat.
Sebab tu cuma kita kena ingat, kalau kita kejar akhirat, dunia akan ikut kita. Kalau kita kejar dunia, akhirat dia akan tinggal. Jadi macam ni. Contoh malam ni kan, kita kejar akhirat, kita datang masjid, sembahyang berjemaah, kita duduk dengan kuliah. Dunia tinggal? Tidak. Dunia akan ikut kita. Lepas ni kita balik rumah, dunia balik rumah, kita makan, kita minum. Tapi orang yang sibuk makan, orang yang sibuk minum, orang yang sibuk tengok televisyen, orang yang sibuk dengan perniagaan, dia tidak ada masa kadang-kadang nak datang masjid. Dia tidak ada masa untuk dengar kuliah. Tidak ada masa kerana kesibukan dia. Sebab tu orang bila meletakkan cinta dunia, dia tidak kenal Allah, dia lupa akhirat. Makna lupa akhirat, dia lupa apa yang kekal bagi dia. Dunia tak lama. Berapa lama kita boleh hidup? Kita mempunyai harta yang banyak. Mungkinlah dalam Malaysia ni kita telah ranking orang paling kaya lah. Mungkin ranking yang pertama, kedua, ketiga banyak kan. Cuba kita boleh lihat berapa lama boleh hidup. Sedangkan tidak, harta kekayaan itulah, bila mana kita tidak pandu kekayaan itu dengan agama, maka harta itulah nanti yang akan mendakwa kita, yang menyebabkan beratnya kita nanti, lamanya hisab kita bila mana kita bertemu dengan Allah Ta'ala. Bukan maknanya kita tak boleh nak kaya. Nabi tak larang, carilah harta banyak mana pun kan. Kerana dalam Islam sendiri, orang yang ada harta itulah orang yang layak keluar zakat. Mana mungkin kita boleh keluar zakat kalau tidak kita berharta? Tak salah. Tapi jangan sampai kita cinta kepada kekayaan sampai kita lupa akhirat. Itu yang pertama. Yang kedua, kata Nabi, cinta harta, lupa hisab. Cinta harta, dia lupa hartanya itu akan dihisab. Makin banyak harta kita, makin lamalah hisab kita di akhirat. Orang lain semua dah jalan dah, kita masih lagi. Sebab dia tanya di rumah ni, harta ni, Allah akan tanya. Kenderaan 10 buah misalnya, semua kenderaan dari mana duit kau beli? Kita akan diaudit nanti di hadapan Allah. Yang ketiga, cinta makhluk, lupa pencipta. Sebab tu bila kita letakkan cinta kita kepada makhluk melebihi cinta Allah yang akan merosakkan kita. Berapa ramai seorang isteri terlalu cinta dengan suami, bila Allah uji, Allah ambil nyawa suami, dia tak boleh terima hakikat. Akhirnya dia putus harapan, dia putus asa dalam kehidupan. Stres, hidup tak tenang. Hingga kadang-kadang ada di kalangan manusia sanggup berkata, suami dah tak ada, siapa lagi nak bagi aku makan? Aku sebenarnya bergantung pada suami aku. Sejemaah, bila kita bercakap macam itu, sedar ke tidak? Bila kita faham apa yang kita cakap, percakapan itu boleh merosakkan iman kita. Sebab kita hanya berserah bergantung kepada suami, maknanya kita bergantung kepada makhluk, bukan kepada Khalik. Apa yang orang kita bercakap ni? Siapa lagi nak bantu aku ni? Siapa lagi nak bagi makan? Tak ada tempat bergantung. Allah. Dia lupa yang bagi dia rezeki siapa? Allah. Yang bagi jodoh dengan suami siapa? Allah. Sebab tu kita sebut tadi, bila kita kenal nikmat yang kita dapat didatangnya daripada Allah, maka tidak ada masalah bagi kita untuk teruskan kehidupan. Bila cinta kepada makhluk berlebihan tadi, dia akan lupa kepada pencipta. Yang keempat, Nabi sebut akan datang zaman itu juga, zaman ni cinta kepada dosa, lupa kepada taubat. Cinta kepada dosa, lupa kepada taubat. Sebab tu cuma dosa-dosa ni kita jangan main-main. Dia jadi ketagih. Orang dah biasa buat dosa, dia jadi ketagih. Dia selagi tak buat benda dosa ni, dia tak seronok. Orang dah biasa mengumpat, kalau tak mengumpat tak seronok. Dia nak mengumpat lagi. Dia lupa dosa, dia lupa taubat, dia tak ingat ke depan taubat. Sebab tu saya dah sebut dah semua. Pernah lah dalam sebuah masjid waktu khutbah, bila saya naik baca khutbah, ketika tu, yalah bila duduk atas mimbar ni, kita nampak lah jemaah ni kan. Sebab tu bila saya lihat, ramai juga di kalangan orang kita ni,
Tok Khatib dah baca khutbah, masih lagi berada di luar masjid. Ya. Kalau yang berniaga di luar tu, diteruskan perniagaan. Yang makan ada, yang minum, yang membeli. Sebab tu bila saya naik, saya bagi tahu, minta yang berniaga tolong berhenti, hormatlah. Yang di luar masuklah ke dalam masjid. Setiap kali kita dengar Tok Khatib sebut ittaqullah, ittaqullaha haqqa tuqatih, bertakwalah kamu kepada Allah. Tapi tiap minggu tidak ada kesan pada diri kita. Sebab apa? Kita datang awal tapi tak masuk dalam masjid. Itu satu. Yang keduanya pula, bila Tok Khatib baca khutbah, duk main WhatsApp pun ada. Ini pun berlaku. Kita duk baca khutbah, duk main handphone. Di zaman Rasulullah, Nabi pernah tegur sahabat tengah main biji tasbih. Biji tasbih genta, Nabi pun kata, ya sahabat, tolong berhenti, dengar khutbah ini. Sebab dia himah dalam hal keadaan sedemikian, yang perlu kita kena jaga. Sebab tu dia bila cinta kepada dosa, dia lupa kepada orang. Orang dah biasa lalai leka ni, dia lupa. Dan yang kelima, cinta rumah besar Nabi sebut, lupa rumah kecil. Apa rumah kecil? Kubur. Sebab tu kadang-kadang rumah dah besar dah, tak cukup tambah, dia tak sedar. Allah, lupa rumah kecil, yakni kubur. Inilah hal keadaan yang berlaku, yang Nabi sebut akan datang suatu zaman. Dan apa yang sebut zaman semua, apakah zaman kita sekarang, ya, dan apa yang kita perhatikan mungkin ada benarnya, ya. Dan apa yang Nabi sebut, bila mana manusia cinta kepada lima itu, dia akan lupa kepada lima. Dan kemudian datang seorang Arab Badui jumpa Nabi SAW, maka bersembahlah ia, hai Rasulullah, bila berlakunya kiamat? Dia tanya Nabi, bila berlakunya kiamat? Maka bersabdalah Nabi SAW, apakah engkau bersedia baginya? Maka bersembah ia, tiada menyediakan aku baginya akan sembahyang yang banyak, dan tiada puasa melainkan bahawa aku kasih akan Allah Ta'ala dan Rasulnya. Maka bersabdalah baginya oleh Rasulullah SAW, al-mar'u ma'a man ahabba, bermula seseorang itu serta mereka yang kasih ia akan dia. Nampak? Jadi seorang Badui tanya Nabi, bila berlakunya kiamat? Nabi bagi tahu balik. Nabi tanya dia, apakah persiapan kamu nak menghadapi kiamat? Nampak? Apa persiapan? Kadang-kadang kita fikir-fikir kan, itu apa ni, yalah, macam mana kiamat ni gambaran, kan? Bila datang sahabat ni jumpa Nabi, kan Nabi sebut, apa persiapan kamu? Sebab itu yang kita fikir sekarang, persiapan kita nak menghadapi kematian. Apa persiapan kita? Sembahyang kita cukup ke tidak? Kan amalan kita macam mana? Pernah tak kita fikir? Kita kadang-kadang banyak fikir yang apa yang benda yang gaib ni itu sekadar untuk menguatkan iman kita. Tidak perlu kita fikir sampai peringkat mengganggu amalan kita. Nampak tak? Kita percaya surga, percaya neraka, percaya azab kubur. Hanya sekadar kepercayaan, keimanan kita sudah memadai. Yang kita kena fikir sekarang ni ialah tentang amalan kita, yang kita nak bawa ni macam mana sekarang. Aku dah hidup 40 tahun, 60 tahun, 70 tahun misalnya, tapi amalan aku apakah sampai dengan umur aku? Atau amalan aku hanya 5 tahun? Ada mungkin setahun, ataupun mungkin hanya beberapa je, tak sampai tahun, bulan. Allah. Ini yang Nabi suruh kita fikirkan, bekalan kita yang kita nak bawa. Jadi oleh sebab itulah sidang jemaah yang dirahmati Allah, ya, bila mana Nabi SAW menyebutkan lagi dalam sebuah hadis yang lain, Nabi sebut apa dia? Kul, yang disabda, yang difirmankan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Allah Taala ingatkan pada kita dalam Quran, ya, kul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iktumuha wa la tijaratun takhshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaikum minallah wa rasulih wa jihadin fi sabilih fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amri wallahu la yahdi al-qaumal fasikin. Ya, Allah Ta'ala ingatkan kepada kita dalam ayat ini bila mana Allah mengatakan dalam surah At-Taubah ayat 24, katakanlah wahai Muhammad,
Allah Ta'ala suruh Nabi bagi tahu. Ya, tapi Nabi dah tak ada, 1400 Nabi dah tak ada. Dan Nabi dah sampaikan, Nabi dah bagi tahu melalui para pewarisnya. Apa yang Allah Ta'ala bagi tahu? Jika sekiranya kata Allah, Qul in kana aba'ukum, katakanlah wahai Muhammad, ya, jika sekiranya bapa-bapa kamu, wa abna'ukum, anak-anak kamu, wa ikhwanukum, saudara kamu, wa azwajukum, isteri kamu, wa ashiratukum, kaum keluarga kamu, wa amwalan nuqtimuha, harta kekayaan yang kamu usahakan, wa tijaratun takhshawna kasadaha, ataupun perniagaan yang kamu bimbangkan kerugiannya, wa masakinu tardawnaha, ataupun rumah tempat tinggal yang kamu kasih, yang kamu cinta, ahabba ilaikum minallah, daripada Allah, daripada Rasul, wa jihad fi sabilillah, daripada berjihad di jalan Allah, fatarabbasu hatta ya'ti Allah bi amri, maka tunggulah ancaman dari Allah, maka tunggulah kata Allah akan datang kepada kamu keputusannya, balanya dan azabnya. Wallahu la yahdil qaumal fasiqin, dan sesungguhnya Allah tak memberi hidayah kepada orang-orang yang fasik. Sebab itu sedang jemaah yang dirahmati Allah, ya, kita sayang dengan bapa kita, tapi jangan sampai bapa yang menghalang kita cinta pada Allah. Kita sayang anak kita, jangan sebab anak kita leka, kita lalai sehingga kita terhalang daripada, ya, mengingati Allah. Kita sayang saudara mara kita, kita sayang isteri kita, kita sayang anak keluarga kita, perniagaan dan sebagainya, tetapi jangan sampai semuanya itu yang menyebabkan menjadi penghalang untuk kita cinta Allah Ta'ala. Ya, ini punca kenapa? Bila kita tidak kenal Allah Ta'ala. Di mana Qarun, di mana Fir'aun. Kan kita baca kisah-kisah, ya, dalam Quran, cerita yang Nabi ceritakan, banyak umat-umat yang terdahulu semua dibinasakan, semua dihancurkan. Kerana apa? Kerana mereka meletakkan cinta dunia dari melebihi cinta Allah Ta'ala, ya, dan semuanya itu binasa. Jadi mudah-mudahan sebenarnya main rahmat Allah, kita yang ada pada malam ini, bila mana kita letakkan hati kita cinta kepada Allah, maka insya-Allah kita akan kenallah Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, kerana di antara cinta kita kepada Allah, cinta kita kepada Rasul ini, kita kena taat seluruh perintah dan hukum Allah Taala. Ya, jadi di antaranya juga selain daripada kita jaga solat, kita jaga kewajipan, tapi waktu yang sama juga Allah Taala menyuruh kepada kita wahablu minan nas, cinta kepada sesama manusia. Ada orang sembahyang tak tinggal, ada orang yang dalam soal hubungan dengan Allah yang hebat, tetapi hubungan dengan manusia dia tak jaga. Maknanya di situ sebenarnya dia tidak kenal Allah Ta'ala. Kerana perintah taat kepada menjaga hubungan sesama manusia ini juga perintah dari Allah Ta'ala. Perintah taat kepada mak bapak juga perintah datangnya dari Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jadi orang yang kenal Allah, orang yang cinta Allah, maka insya-Allah dia akan dapat menjaga hablu minallah wa hablu minan nas. Jadi ini rahsia dan jemaah yang dirahmati Allah yang perlu kita kena jaga. Dan kita habis sikit lagi di sini, dan bermula seseorang itu serta mereka itu ia kasih akan dia, dan ketahui olehmu bahawasanya makna kasih itu cenderung hati kepada sesuatu yang disukai, dan bahawasanya tiap-tiap yang sedap itu dikasihi akan dia, dan jika kuat kasih itu dinamakan dia asyik, dan makna benci itu liar hati daripada sesuatu kerana keadaannya menyakiti, dan jika kuat oleh benci itu dinamakan dia marah dan murka. Dan bahawasanya sebab bagi kasih itu dua perkara, pertamanya buat baik, yang keduanya ialah keelokan. Jadi insya-Allah maksudnya itulah yang dapat kita sambung pada malam kita baca pada malam ini. Mudah-mudahan apa yang dapat kita kongsi daripada apa yang kita baca dalam kitab kita ini dapat memberi kefahaman kepada kita, ya, kenapa pentingnya kita kenal Allah Ta'ala tadi. Man arrafa billah wa arrafa nafsahu, barang siapa yang kenal Allah, maka dia akan kenallah dirinya. Bila dia kenal dirinya, maka insya-Allah, ya, kita tidak akan menjadilah manusia yang melakukan kerosakan di muka bumi, ataupun dalam istilah bahasa mudahnya, tidak menjadi makhluk perosak di muka bumi ini. Bila sebut makhluk perosak ini bukan hanya binatang-binatang, manusia pun akan dikirakan juga makhluk perosak
bila mana dia tidak kenal, tidak cinta kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi mudah-mudahan sebenarnya main dalam mata Allah, apa yang dapat kita baca dalam kitab kita ini, mudah-mudahan kita dapat masukkan dalam hati kita sifat yang ke-8, iaitu sifat cinta ya kepada Allah Subhanahu Wa Taala, insya-Allah. Jadi marilah sama-sama kita tangguhkan dulu dengan kita memohon, kita berdoa agar Allah Taala menetapkan iman kita dan senantiasa memasukkan ke dalam hati kita sifat-sifat mahmudah ini, insya-Allah, dalam apapun keadaan kita. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain. Allahumma ya Allah, wahai Tuhan kami bersyukur ya Allah dengan nikmat dan rahmat-Mu ya Allah. Pada malam ini kami masih lagi kekal dengan hidayah-Mu. Mudah-mudahan hidayah ini berkekalan pada diri kami ya Allah, hinggalah ketika mana saat kami diambang sakaratul maut, kami kekal dengan hidayah-Mu. Kami juga tidak lupa ya Allah, terutamanya kepada kaum keluarga kami, anak-anak kami, adik-beradik kami, dan jiran, teman dan sahabat handai kami. Mungkin ada di kalangan mereka masih lagi leka lalai dengan nikmat dunia ini, hingga tidak mereka kenal kepada-Mu ya Allah. Walaupun mungkin ada di kalangan kami pula sudah mengajak mereka supaya mereka datang ke rumah, supaya mereka tunduk dan patuh kepada perintah, tetapi mereka tetap enggan ya Allah. Kerana hidayah bukan milik kami, hidayah milik-Mu. Tolonglah ya Allah, berilah mereka hidayah, kerana kami sayang dengan mereka ya Allah. Mungkin mereka bukan orang lain dengan kami, mungkin mereka mak ayah kami, mungkin mereka adik-beradik kami, sepupu kami, jiran, teman dan ahli karya kami. Tolonglah ya Allah, Kau bukakanlah pintu hati-hati mereka ya Allah, dalam apapun keadaan mereka. Mudah-mudahan mereka dapat bersama-sama dengan kami, bukan hanya berkumpul di dunia ini, tetapi kami inginkan juga agar mereka dapat berkumpul dengan kami di dalam syurga-Mu ya Allah. Ya Allah, wahai Tuhan kami, ampunkanlah dosa kami, ampunkanlah dosa kedua ibu bapa kami, keluarga kami, sama ada yang hidup, apatah lagi yang telah pergi meninggalkan kami. Kami tetap tidak lupa ya Allah, terutamanya kepada mak dan ayah kami, yang banyak jasa mereka, yang banyak pengorbanan mereka tidak dapat kami balas ya Allah. Kau balaslah ya Allah segala pengorbanan mereka, segala kebaktian mereka kepada kami waktu hidup dulu di dunia, dengan Kau jadikan kubur mereka sebagai taman-taman syurga ya Allah. Kau jadikanlah kubur mereka sebagai tempat nikmat, tempat rehat bagi mereka. Kami tidak mahu ya Allah kubur mereka dijadikan sebagai jurang daripada api neraka. Kami tidak mahu mereka dijadikan kubur mereka sebagai tempat azab bagi mereka. Tolonglah ya Allah, mudah-mudahan roh-roh mereka pada waktu dan saat ini bergembira dengan nikmat yang telah dijanjikan oleh-Mu, kerana kami yakin segala nikmat kubur itu benar, segala taman-taman surga yang dijanjikan oleh-Mu itu benar. Ya Allah, wahai Tuhan kami, pada waktu dan saat ini juga kami inginkan agar anak-anak kami menjadi anak yang saleh dan salihah. Mudah-mudahan ya Allah ada di kalangan anak-anak kami, ketika mana saat kami diambang sakaratul maut, anak-anak kami berada di sisi kami dan mampu mengajar kalimah la ilaha illallah. Ketika mana kami nazak ya Allah, ketika mana saat kami nanti ya Allah menjadi jenazah, kami inginkan agar anak-anak kami mampu menguruskan jenazah kami, memandikan kami, menyembahyangkan jenazah kami, malah mampu berdoa di atas kubur kami. Tolonglah ya Allah agar ada di kalangan anak-anak kami mampu menguruskan jenazah kami. Ya Allah, wahai Tuhan kami, terimalah segala doa kami, terimalah segala amalan kami, selamatkanlah diri kami di dunia dan juga di akhirat ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Walhamdulillahirabbil alamin. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.